بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه، ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام، وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرس والنسل، والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم حسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين فان زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا ان الله عزيز حكيم هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكه والملائكه وقضي الامر والى الله ترجع الامور سل بني اسرائيل كم اتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم dan di antara manusia ada orang yang tutur katanya mengenai hal kehidupan dunia menyebabkan engkau tertarik hati mendengarnya dan ia bersumpah dengan mengatakan bahawa Allah menjadi saksi atas apa yang ada dalam hatinya padahal ia adalah orang yang sangat-sangat keras permusuhan kepadamu kemudian apabila ia pergi dengan mendapat hajatnya berusailah ia di bumi untuk melakukan bencana padanya dan membinasakan tanam-tanaman dan keturunan binatang ternak dan manusia sedangkan Allah tidak suka kepada bencana kerosakan dan apabila dikatakan kepadanya bertakwalah engkau kepada Allah timbullah kesombongannya dengan meneruskan dosa yang dilakukannya itu oleh itu padanlah ia menerima azab balasan azab neraka jahanam. Dan demi sesungguhnya neraka jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat tinggal. Dan di antara manusia ada yang mengorbankan dirinya kerana mencari keredaan Allah semata-mata. Dan Allah pula amat belas kasihan akan hamba-hambanya. Wahai orang-orang yang beriman Masuklah kamu ke dalam agama Islam dengan mematuhi segala hukum-hukumnya. Dan janganlah kamu menurut jejak langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh bagi kamu yang terang nyata. Maka kalau kamu tergelincir dan jatuh ke dalam kesesatan disebabkan tipu daya syaitan itu, sesudah datang keterangan-keterangan yang jelas kepada kamu, maka ketahuilah bahawasanya Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Orang-orang yang ingkar itu tidak menunggu melainkan kedatangan azab Allah kepada mereka. Dalam lindungan-lindungan awan bersama-sama dengan malaikat yang menjalankannya. Padahal telah pun diputuskan perkara itu. Balasan azab yang menimpa mereka. Dan kepada Allah jualah kembali segala urusan. Bertanyalah kepada Bani Israel berapa banyak keterangan-keterangan yang telah kami berikan kepada mereka. Sedang mereka masih ingkar juga. Dan sesiapa menukar nikmat keterangan Allah dengan mengambil kekufuran sebagai gantinya sesudah nikmat itu sampai kepadanya, maka hendaklah ia mengetahui sesungguhnya Allah amat berat azab seksanya. Kehidupan dunia dan kemewahannya diperhiaskan dan dijadikan amat indah pada pandangan orang-orang kafir. Sehingga mereka berlagak sombong dan memandang rendah kepada orang-orang yang beriman. Padahal orang-orang yang bertakwa dengan imannya lebih tinggi martabatnya daripada mereka yang kafir itu pada hari kiamat kelak. Dan ingatlah, Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya dengan tidak terkira menurut undang-undang peraturannya. Masih lagi kita berada dalam penafsiran Surah Al-Baqarah Bermula daripada ayat 204 sehingga ayat 212 Bila mana Allah Ta'ala menyebut pada ayat 204 Wa minan nas di kalangan manusia Yani watak-watak yang wujud di kalangan dalam kelompok manusia Man yu'jibuka ka'uluhu Orang yang mempersona perkataan-perkataan mereka indah ayat-ayat yang mereka gunakan pujuk rayu pengakuan penyataan dan juga lidah mereka fil dunia dalam kehidupan dunia ini wa ishidullah ala ma fi qalbihi dan mereka menyatakan bahawa Allah menjadi saksi akan baiknya hati mereka wa huwa aladul khisam Sedangkan mereka ini orang yang paling jahat. Orang yang paling menyimpan permusuhan dan kebencian. Berhubung dengan ayat yang kita bacakan ini, diruayatkan, ada seorang lelaki, namanya Akhnas bin Shuraik As-Sakofi. Akhnas bin Shuraik As-Sakofi, dia datang menemui Nabi SAW. Alaihi Wasallam. dan dia menzahirkan Islamnya yakni pura-pura Islam kemudian dia keluar meninggalkan nabi sallallahu alaihi wasallam maka bila dia bertemu dengan satu kebun yang dimiliki oleh umat Islam dan juga ternakan-ternakan maka dia membakar kebun tersebut dan menyembelih binatang-binatang ternakan tersebut maka Allah taala turunkan ayat ini Sa'id bin Musayyib berkata atau Musayyab diriwayatkan daripada Ibnu Abi Hatim bahawa Suhaib Ar-Rumi berhijrah menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu diikuti oleh sekelompok orang Quraisy lalu Suhaib Ar-Rumi turun daripada kenderaannya dan mengeluarkan panahnya sambil dia berkata Wahai sekalian orang Quraisy sesungguhnya kamu mengetahui akulah orang yang paling pintar paling tepat memanah dan demi Allah kamu tidak dapat menangkapku sehingga aku memanah dengan menggunakan seluruh panahku satu persatu kemudian aku akan menggunakan pedangku bagi mempertahankan diriku dan apa sayang yang masih ada dengan diriku kemudian lakukan apa yang kamu kehendaki Lalu kata suhaib lagi kalau kamu inginkan aku tunjukkan di mana hartaku yang berada di Mekah dan kamu lepaskan aku untuk berhijrah. Mereka berkata ya. Dan bila man Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke Madinah maka baginda menyatakan telah beruntunglah perniagaan Aba Yahya. Telah beruntunglah perniagaan Aba Yahya. Maka turun ayat, wa minan nasi man yasri nafsah. dua ayat yang kita baca yang pertama pada tiga ayat yang pertama yang kita baca menceritakan tentang satu kelompok manusia yang gagal yang jahat dan pada ayat yang keempat ataupun ayat 207 menceritakan manusia yang berjaya baik apa hubungan ayat yang kita bacakan ini dengan kisah haji semalam kita dah sebut semalam bila mana selesai haji ada kalangan manusia yang meminta dunia saja ada yang meminta dunia dan akhirat Maka orang yang meminta dunia dan akhirat, merekalah yang berjaya. Maka Allah beri contoh orang yang cuma nak dunia. Dan ayat ini juga kata ulama, selepas menunaikan haji, apa yang kita jangkakan berlaku? Perubahan sikap. Kerana siapapun bila dia balik haji, untuk mengetahui dia mabrur ataupun tidak, bagaimana sikapnya selepas balik haji? Apakah sama perangainya dengan sebelum pergi haji atau berbeza? Kalau berbeza lebih baik, maka itu tanda hajinya mabrur. Maka Allah menceritakan satu kelompok. Selepas menceritakan ayat-ayat haji dan doa sekelompok manusia minta dunia dan sekelompok lagi minta dunia akhirat. Maka Allah beri contoh dalam ayat yang kita bacakan ini. Kelompok pertama yang cuma minta dunia. Kelompok yang pertama yang Segala ibadat zahir tidak memberi kesan kepada dalam hatinya kerana sifat kepura-puraan mereka. Allah menyebut, di kalangan manusia ada yang indah tutur katanya dalam kehidupan dunia. Bahkan dia berkata Allah menjadi saksi atas benarnya hatinya. Sedangkan dia seburuk-buruk, sejahat-jahat permusuhan yang disimpan dalam hatinya. Bila mana mereka bergerak dan berjalan, mereka berusaha melakukan kerosakan di muka bumi. Dengan menghancurkan tanam-tanaman, dan juga menghancurkan keturunan manusia dan binatang. Dan Allah tidak suka orang yang melakukan kerosakan. Dan bila dikatakan kepada mereka, Ittaqillah, takutlah kamu pada Allah. Akhazatul izzatul bil'ith. Iz, mereka menjadi semakin sombong. Tidak mempedulikan nasihat. Fahasbuhu jahannam. Maka cukuplah bagi mereka itu balasannya neraka jahannam. Walabi' salmihat. Dan dia seburuk-buruk tempat. Maka Allah cerita tentang lelaki yang bernama Akhnas bin Shuraib yang pura-pura Islam selepas tamatnya perang Badar dan pura-pura yang mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam zahir dalam hatinya menyimpan permusuhan dan kejahatan. Maka ini sebab turun ayat 204 sehingga 206. Sebab turun ayat. Dan sekitar dah sebut munasabah dengan ayat haji ialah ialah gambaran bila ibadat tadi tak betul. Bila ibadat tadi tidak ikhlas. Bila ibadat tadi ada kepura-puraan maka samalah seperti akhlas bin syuraik. Yang memang tutur katanya berkata macam-macam Mereka kata Tuhan menyaksikan kami ni ikhlas pada Allah Walau mereka berbohong Sebab itu kata ulama Orang-orang yang menggunakan nama Allah Untuk menyatakan bahawa dia ni baik Maka sebagian ulama menyatakan bahawa siapa yang menyatakannya dengan tujuan sengaja berbohong yaku murtad dan dia menjadi murtad. Artinya dia kata ya memanglah Tuhan tahu hati saya baik, hati saya baik. Allah tahu hati saya ikhlas, walaupun bukan begitu. Dia bukan ikhlas, dia ada niat lain. Bukan dia bersumpah demi Allah, Tuhan mengetahui hati saya baik. Walaupun saya mungkin tak semayang, mungkin tak itu, tak itu. Demi Allah, Tuhan tahu hati saya baik. Kalau dia berbohong, dia boleh murtad. Kan itu bila Allah menceritakan golongan munafik. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu ya'lamu innaka la rasulullah. Wallahu ya syahidu innal munafiqina lakathibun. Bila datang kepada kamu orang munafik mereka berkata kami beriman kami bersaksi engkau Rasulullah. Allah tahu engkau Rasulullah. Dan Allah mengetahui menyaksikan orang munafik cuma berbohong dengan kata-kata mereka. Mereka bila bercakap manis realitinya percakapannya tidak menggambarkan perbuatan. Oleh sebab itu Allah Ta'ala mencela orang-orang yang bercakap tidak sama dengan perbuatan. Allah Ta'ala berfirman, Ya ayuhal ladhina amanu, lima takuluna ma la taf'alun. Qabura maktan inda Allahi an takulu ma la taf'alun. Wahai orang yang beriman, jangan kamu berkata apa yang kamu tak buat. Amat besar kebenciannya di si Allah bila kamu kata sesuatu yang kamu tak buat. Tentu ayat yang kita bacakan ini mencela satu kelompok dan mengajar Nabi SAW supaya berhati-hati. Akan ada kelompok-kelompok yang menggunakan bahasa-bahasa yang indah, yang menggunakan kata-kata yang puitis, yang menarik, tetapi dalam hatinya ada permusuhan dengan umat Islam. Ada kejahatan kepada umat Islam, bukan kejahatan kepada Nabi-Nya. Walaupun ayat ini turun kepada Akhnas bin, bin yang telah melakukan perkara tersebut. Yang ini dia pura-pura Islam depan baginda SAW. Bila mana dia meninggalkan Rasulullah, dia tengok perkampungan Islam diserang. Dia bunuh orang beriman. Bahkan dia merosakkan tanam-tanaman. Menyembelih binatang-binatang. Melakukan kerosakan dengan tujuan sengaja. Untuk melakukan kejahatan ini. Kebencian. Walhal dia mengaku dia beriman. Walau orang beriman tidak akan memusuhi orang beriman. Orang beriman tidak mungkin akan membunuh orang beriman. Orang beriman tidak mungkin menganiaya orang beriman. Bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan al-mu'min akhul mu'min. Orang beriman itu saudara kepada orang beriman yang lain. Bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan al-mu'min mir'atun li akhih. Orang beriman itu adalah cermin pada saudaranya. Dan bila baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa bila seorang merendahkan orang beriman maka dia berdosa. Kafa bil mar'i isman an yahqira akahu muslim. Cukuplah seorang itu berdosa bila dia merendah-rendahkan saudara seagama dia. Maka Allah Ta'ala menceritakan orang-orang yang cuma mulutnya manis. Bukan menggunakan nama Allah bagi menunjukkan kononnya dia baik. Realitinya dia ialah golongan yang melakukan kerosakan. Sebab itu ayat ini kata ulama menunjukkan satu kelompok munafik yang sifatnya suka melakukan kerosakan, kehancuran, porak peranda secara batin. Dalam keadaan dia tidak takutkan Allah dan tidak bertakwa kepada Allah. Maka Allah menyebut sifat-sifat mereka tadi. Cakapnya manis. Suka bersumpah dengan nama Allah. Dalam hatinya simpan dendam. Dan mereka suka buat kerosakan. Mereka suka menghancurkan harta benda. Dan mereka buat semua perkara-perkara yang boleh merosakkan. Maka ini sifat-sifat munafik. Dan bila mana mereka diberi nasihat untuk kembali kepada Allah. Mereka tidak sedikit pun berganjak dengan kejahatan mereka. Bahkan mereka bertambah jahat. Bila dinasihati jadi makin jahat. Dia kalau benar-benar orang beriman, waktu dinasihati dia menjadi makin baik. Kan itu disebut Dan Tentang sifat mereka ini sebagai tercatat dalam kitab. Inna ibadan al-sinatuhum ahla minal asal. Wa kulubuhum amaru minal sabr. Minal sabr. Labisu linnas musuqad da'ni minal lain. Yashtaruna dunya bid-din. Kala ta Ta'ala. Alayya tajtari'un wabi tagtarun wa izzati la ab'athanna alayhim fitnatan tatrukul halima minhum hayran kata ulama Sa'id bin Makbari tercatat dalam kitab bahawa ada di kalangan hamba Allah yang lidahnya lebih manis daripada madu tapi hatinya lebih pahit daripada hempedu dia menunjukkan pakaian konongnya beragama tetapi dia sanggup menjual dunia ini untuk disanggup menjual agama untuk membeli dunia. Dan Allah berfirman kepada mereka, "Apakah kamu berani melawanku? Apakah kamu berani mempermainkanku demi kemuliaanku? Akan kuutuskan ke atas kamu satu fitnah yang menjadikan orang-orang baik di kalangan kamu kebingungan." Artinya disebut dalam hadis ini bahawa akan berlaku satu fitnah bila mana kelompok-kelompok yang berpura-pura ini menjadi satu kelompok yang dominan kelompok yang dianggap menguasai manusia. Orang percaya mulut manisnya, orang percaya segala tindakan perbuatannya sedangkan hatinya lebih pahit daripada hempedu. Dan sifat mereka sanggup jual agama. Asalkan mereka mendapat bahagian dunia mereka. Maka Allah Ta'ala akan mendatangkan kepada mereka fitnah. Yang menjadikan orang-orang baik, orang yang lembut, orang-orang yang bagus pun hairan dengan fitnah ini. Tidak boleh diselesaikan. Satu bentuk ujian yang tidak mu mungkin diselesaikan. Maka inilah padahnya bila mana... ...kelompok-kelompok yang manis mulut... ...tetapi menyimpang kejahatan dalam hati ini... ...mula berleluasa dan mula berteparat. Itu tentang kelompok yang pertama Allah Ta'ala sebut. Kelompok yang kedua... ...kita sebut tadi rentetan daripada ayat haji. Ada yang minta dunia je. Maka wataknya jadi macam ni. Kelompok yang kedua minta akhirat. Maka watak dia bagaimana di kalangan manusia ada yang sanggup menjual dirinya untuk mendapat keredaan Allah. Allah itu Maha Pengampun kepada hamba-Nya. Ayat ini turun kepada Suhaib Ar-Rumi. Waktu mana turunnya perintah hijrah, maka beliau pun pergi berhijrah meninggalkan Mekah. Seorang diri. Naik kuda, bawa panah, bawa pedang. Di pertengahan jalan dia dikejar oleh sekumpulan musyrik Mekah. Lalu musyrik Mekah berkata kepadanya, "Wahai Suhaib, kamu dahulu miskin. Lalu kamu datang ke tempat kami. Kamu berkawan dengan kami, kamu berniaga di tanah air kami sehingga banyak harta kamu. Apakah selepas kamu kaya, kamu rasa sewenang-wenangnya kamu boleh meninggalkan kami?" Lalu kata Suhaib, "Kamu tahu, aku orang yang paling bijak memandang." Bila kamu cuba mendekati, mendekati aku, akan kupanah satu persatu. Dan bila panahku habis, aku masih ada pedang. Aku akan tetok satu persatu. Sehinggalah aku tewas. Dan lakukan apa yang kamu nak. Tetapi, kalau sekiranya aku memberitahu kepada kamu di mana harta aku simpan, apakah kamu akan membebaskan aku berhijrah ke Kota Madinah? Mereka menjawab, ya. Yeah. Maka Suhaib Ar-Rumi pun beritahu kepada musyrik Meccah, mana harta yang disimpan maka beliau pun berhijrah bila mana sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Arumi Rumi sampai ke Madinah maka baginda sallallahu alaihi wasallam memuji perbuatan Suhaib yang sanggup hilang seluruh harta untuk menyelamatkan agama baginda berkata Rabiha al-bai'u telah beruntunglah perniagaan Aba Yahya gelaran pada Suhaib Rumi telah beruntunglah perniagaan Abah Yahya. Maka turun ayat ini di kalangan manusia. Ada yang sanggup menjual dirinya. Untuk mendapat keredaan Allah. Ini sanggup hilang harta semua untuk mendapat reda Allah. Dan Allah itu maha pengampun kepada hamba-hambanya. Maka Allah Ta'ala menyebut ini kelompok kedua. Kelompok yang pada musim hajinya berkata, Ya Allah, kurniakan kebaikan dunia kepadaku, kebaikan akhirat kepadaku, dan pelihara aku daripada azab api neraka. Ialah kelompok yang kedua Yang bila mereka benar dalam ibadat haji mereka Benar dalam doa mereka Maka Allah benarkan dalam pelakuan mereka Akhirnya pelakuan mereka seharian Mereka sanggup kehilangan dunia demi menjaga agama Berbanding golongan yang pertama Mereka menggunakan agama bagi mendapat kebahagiaan dunia Sampai peringkat mereka perlu gadaikan agama Mereka gadaikan agama Dan mereka berpura-pura bermanis muka dan bermanis kata-kata. Walau mereka menyimpan dendam yang lebih pahit daripada hempedu. ini satu peringatan kepada semua manusia. Khususnya bila mana kita menunaikan satu ibadat. Kerana setiap ibadat akan membawa kepada takwa. Bila ibadat kita tidak membawa pada takwa, maka kita kena cek ada sesuatu yang mungkin kehilangan, sesuatu yang mungkin salah. Bila kita benar dalam ibadat kepada Allah, langsung akan melahirkan satu tindakan-tindakan yang berani memperjuangkan agama. Yang berani kehilangan dunia demi menjaga agama. Bukan kita telah jual diri kita demi membeli syurga Allah. Kita sanggup menggadaikan apa yang kita miliki demi mendapat keredaan Allah, pengampunannya. Maka ini munasabah hubung kait ayat haji dahulu yang kita baca dengan ayat yang Allah Taala sebut Seolah-olah nak beritahu selepas haji Akan lahir dua kelompok manusia Sama ada orang munafik Atau orang yang ikhlas Selepas berlangsungnya satu ibadat Akan lahir dua kelompok manusia Apakah kelompok munafik Atau kelompok mukhlis Orang yang ikhlas Kelompok munafik Ibadat itu cuma hiasan Tidak memberi kesan kepada Maka dia Tanpa segang silu melakukan pembohongan atas nama Allah. Dan juga tanpa segang silu mereka menganiaya orang Islam. Sebab itu kita tengok dalam sejarah yang kita baca. Di kalangan orang Islam pasti ada pengkhianat. Di kalangan orang kafir sesama mereka tak ada pengkhianat, mereka bersatu. Orang kafir waktu menentang orang Islam tak ada satu pun kalangan mereka jadi pengkhianat untuk jatuhkan orang kafir. Tetapi orang Islam bila lawan orang ada saja pengkhianat dalam perang badar pengkhianat munafik yang memperkecilkan kemenangan nabi SAW. alaihi wasallam dalam perang uhud mereka menunjukkan kejahatan mereka yang lebih melampau. dalam perang Ahzab, mereka berskongkol dengan yahudi pula untuk mengkhianati nabi SAW. mereka mengaku islam hatta dalam peperangan peperangan besar yang lain ada saja kelompok-kelompok munafik yang terus menghurahkan Islam daripada dalam. Kerana itu Islam kalah bukan kerana musuh kuat. Kerana masih ada golongan munafik ini. Yang Zohir tutup katanya menunjukkan mereka lebih kuat berpegang agama. Tapi tindakannya langsung tidak menguntungkan Islam. Merugikan Islam. Tidak bersungguh-sungguh mereka membela Islam. Maka ini yang menjadi satu ujian besar kepada umat Islam. Satu ujian untuk kita memperelokkan ibadat kita sehingga sampai objektif dan matlamatnya. Jangan ibadat tadi termasuk ibadat terbesar haji. Akhirnya melahir golongan munafik. Yang cuma berbangga-bangga dengan gelaran hajinya. Tetapi perangainya tidak pernah berubah. Bahkan barangkali lebih teruk. Masih terus ambil riba. Terlibat dengan judi. Terlibat dengan kezaliman, penindasan. Habis selama ni buat ibadat kenapa? Allah dah dedahkan. Kerana mereka nak dunia. Bila mereka bimbang kehilangan dunia, mereka sanggup ke Mekah untuk berdoa. Bila tanam-tanaman kering kontang, ternakan mati, bergelimpangan, pangkat dan kuasa mereka hampir tergelincir jatuh dan terbuang, mereka cepat ke sana untuk berdoa. Biar kuasa mereka tetap. Biar kekayaan mereka terus subur dan tumbuh. Sebagaimana Allah sebut? Wa minan nasi man yakulu rabbana atina fi dunya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Di kalangan mereka ada yang berdoa pada kami minta dunia, mereka tak ada bahagian akhirat kelak. Wa minhum dan segelintir mereka. Man rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina nar Ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sari'un hisab. Dan di kalangan mereka ada yang berkata ya Allah kurniakan kebaikan dunia pada kami, kebaikan akhirat pada kami dan peliharalah kami daripada azab api neraka. Bagi mereka lah bahagian yang mereka usahakan Jadi mereka lah orang yang beruntung Dan Allah amat cepat perhitungannya Jadi amat cepat memberi balasannya Dan ayat ini juga untuk menzahirkan Bahawa orang munafik tidak selamanya mampu menyembunyikan sifat munafik mereka Akhirnya akan zahir kerosakan yang mereka buat Orang munafik yang cuba menyembunyikan watak-watak mereka Menyembunyikan permusuhan mereka dalaman Akan Allah zahirkan juga tapi takutlah bila kita tidak berlaku jujur pada Allah. Maka Allah akan zahirkan tidak sifat tidak jujur tadi. Takutlah kita dengan beraninya kita buat maksiat. Kerana kalau Allah akan jadikan orang ni akan berani buat maksiat di khalayak ramai. Kemudian sesudah itu Allah menyebut. Ya ayuhal ladhina amanud khulu silmi Wahai orang-orang yang beriman. Masuklah Islam seluruhnya. Yani patuhlah seluruh perintah yang datang dari Islam seluruhnya wala tattabi'u khutwatish syaitan jangan ikut jejak langkah syaitan nak ikut ni juga ikut yang ni pun nak ikut yang khurafat pun nak ikut yang yang Islam pun nak ikut yang Yahudi pun nak ikut yang Kristian pun nak ikut ini tipu daya syaitan innahu lakum aduwwum mubin sesungguhnya syaitan itu musuh kamu yang, nyata sebab turun ayat ini kata ulama ia diturunkan kepada Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabat beliau di kalangan Yahudi yang memeluk Islam. Abdullah bin Salam dan beberapa orang sahabat beliau di kalangan Yahudi yang masuk Islam, bila mana mereka masuk Islam, mereka masih membesarkan hari Sabtu. Masih rasa hari Sabtu tu hari yang agung, berbanding hari Jumaat. Dan mereka masih benci untuk memakan daging unta dan susu unta. Sebab orang Yahudi dia tak makan unta dan juga susu unta. Bahkan mereka mengharamkannya. Kerana kata mereka, is, Nabi Allah yang Ya'akut telah mengharamkannya. Sedangkan Nabi, Nabi Allah Ya'qub haramkan dirinya kerana penyakit yang dia ada. Bukan kerana syariat. Sebagaimana kalau seorang tu dia ada penyakit itu dan ini dia haramkan makan. Dia ada gauk, dia tak nak makan udang. Tapi bukan haram tu syariat. Haram tu kerana disiplin pantang larang makan dia. Tetapi orang Yahudi dengan cepat mengatakan itu syariat. Kalau mereka tak nak makan unta dan minum susu unta. Bila Abdullah bin Salam memeluk Islam, pengaruh ajaran Yahudi itu masih hadir sikit sebanyak dalam dirinya macam kitilah orang Melayu waktu mana kita terima Islam banyak lagi benda khurafat yang dah terbiasa kita buat kita terbiasa buat kerana kejahilan kita atau tidak mendapat penerangan yang jelas dan juga kerana kita masih ada kepentingan tertentu untuk kita buang segala gus memerlukan mujahadah maka sama dengan Abdullah bin Salam radhiyallahu ta'ala anhu dan sahabat-sahabat beliau di kalangan Yahudi bila masuk Islam, masih rasa hari Sabtu tu lebih besar pada hari Jumaat. Lalu mereka datang jumpa Nabi SAW. Ya Rasulullah. Yauma sab, yauma nu'azimuhu. Fada'na fal nusbit fihi. Ya Rasulullah. Hari Sabtu hari yang kami besarkan. Boleh tak Tuhan biarkan kami untuk terus membesarkan hari Sabtu? Wa inna taurata kitabullah. Kitab Taurat juga, Taurat juga kitabullah fadana falnakum biha billahi boleh tak kami nak baca berkiamulai dengan kitab taurat yang Quran kuranglah tapi kami ini ada kenangan dengan kitab taurat ya boleh tak kami nak baca juga kitab taurat kami nak kiamulai malam hari maka Allah taala turunkan ayat ini wahai orang beriman masuklah Islam seluruhnya jangan duk ambil benda tu bila dah Islam tinggalkan taurat bila dah Islam tinggalkan hari Sabtu Sebab itu Umar Khattab radhiyallahu ta'ala bila satu hari Umar Al Khattab cadang pada Nabi SAW Ya Rasulullah Boleh tak sekali-sekala kita baca kitab Taurat Apa kata Nabi SAW Wahai Umar Lau kan Musa hayyan ma wasi'ahu illa ayat tabi'ani Kalau Nabi Musa masih hidup Dia tak ada alasan Melainkan dia kena ikut aku Dia akan baca Quran bukan baca Taurat Kalau Musa hidup Ini kan pengikut dia Musa kalau hidup salam. Dia kena ikut aku, baca Qur'an bukan baca Taurat. Oleh kerana itu tuan-tuan sekalian, ayat ini menjadi pengajaran. Bila kita menerima Islam, bila kita memeluk Islam, bila kita kata kita orang Islam, yang tak ada kaitan dengan Islam buang belaka. Jangan ambil lagi adat-adat jahiliah. Jangan ambil lagi adat-adat Hindu. Jangan ambil lagi adat-adat agama-agama lain yang tak ada kena mengena dengan Islam. Jangan percaya pada khurafat-khurafat yang tak ada kena mengena dengan Islam. Bila Allah dah turunkan ayat-ayat Al-Quran sebagai bukan sekadar petunjuk, jampi sekali. Maka tak payah lagi guna mentera-mentera. Tak payah lagi pakai tangkal mangkai yang syirik dan khurafat. Bila Allah dah ajar kita tentang ekonomi Islam, meninggalkan riba, meninggalkan pembohongan, tak perlulah kita kata darurat ustaz, kita nak riba juga. Bukankah kita dah Islam? Maka kenapa kita masih sukar meninggalkan perkara-perkara yang tak ada kaitan dengan Islam? Kerana Allah berfirman, Wahai orang yang beriman Wahai orang yang benar imannya Masuklah kamu dalam Islam seluruhnya Jangan pilih-pilih Atau jangan nak digabung-gabungkan Pilih pun jangan Gabung-gabung pun tak boleh Maka sebab itu tak boleh nak baca Taurat Tak boleh kita nak baca Injil Takkan Taurat kitabullah juga Injil kitabullah juga Apa salahnya ustaz mana lain baca kita Injil Ya kalau dah seleweng kita tinggal Tanda kita tak boleh lagi membesarkan kita Injil. Kita cuma beriman dengan asas penurunannya. Bukan lagi kita kagum dengan kitab Injil dan Taurat yang ada sekarang. Yang sudah diselewengkan. Maka tak ada sebab untuk kita baca ini kembali. Yang patut kita baca Quran. Yang merupakan mukjizat yang kekal sampai hari kiamat. Maka aneh kalau kita tidak mau membaca Al-Quran. Membesarkan Al-Quran. Memahami tafsir Al-Quran. Lalu kita ada lagi keinginan untuk baca kitab-kitab yang lain yang jelas penyelewengannya, tokoh tambahnya, yang sudah hilang mukjizatnya, sudah hilang nilainya, nilai amanahnya dan lain-lain. Maka tidak patut kita memuliakan perkara-perkara lain yang tak ada bersangkutan dengan Islam. Sebab itu Allah sebut ayat ini, orang beriman masuklah Islam seluruh seluruhnya. Jangan kamu mengikut jejak langkah syaitan. Baik syaitan dia akan tinggalkan jejak langkah. Baik tuan-tuan bila kita sebut jejak langkah, tapak-tapak dia. Mungkin kita belum sampai ke destinasi syaitan, matlamat syaitan. Tetapi mengikutinya sudah menjadikan syaitan tenang. Suka. Dia nak ajak juga kita ikut dia sikit, walau tak banyak. Walaupun kalau kita baca Taurat, Injil dan sebagainya, taklah sampai kita meninggalkan Quran dan sebagainya. Tapi itulah kehendak syaitan. Sebab itu tidak boleh lagi kita besarkan hari Sabtu. Membesarkan mana-mana perayaan orang kafir. Islam dah buang semua benda ni. Kita dah orang Islam lah kita nak besarkan raya-raya kafe yang lain. Depan wali kita nak besarkan. Duk beraya juga kita. Kristian pun kita nak besarkan. Beraya juga. Maka ini salah dalam Islam. Kerana kita diperintahkan ikut Islam semuanya. Allah dah selamatkan kita daripada segala jahiliah, segala kekufuran. Kenapa kita cenderung kepada perkara-perkara tersebut? Tidakkah kita takut Allah palingkan balik hati kita? Ha, dah nak, nak sangat, kau ambil sana lalu kita pun dipalingkan hati setelah kita mendapat iman dan hidayah sepatutnya setelah kita mendapat iman dan hidayah perkara yang paling kita benci kekufuran dan semua perkara yang boleh bawa kepada kekufuran semua dan semua perangai-perangai perbuatan syaitan yang memang mengajak kepada kekufuran seolah-olah kita kena alert dengan semua tindakan-tindakan syaitan dalam kehidupan kita jangan makan guna tangan syaitan Jangan makan ikut cara syaitan, jangan minum ikut cara syaitan, jangan tidur ikut cara syaitan, jangan berjalan cara syaitan, semua benda kita tak akan kita akan cuba menyalahi syaitan. Kenapa? Karena kita nak Islam seluruh hidup kita. Baik apa kaitan ayat ini dengan ayat sebelum itu? Allah nak beritahu bukan zahirnya saja kita nak tunjuk Islam, batinnya juga begitu. Bukan amalan tertentu saja kita nak tunjuk Islam, pada semuanya Bukan sekadar haji kita nak tunjuk Islam Pada semua ibadat-ibadat yang Allah perintah selepas ini Bukan haji tunjuk kita penuh patuh taat Tapi hal lain kita mula berhelau itu dan ini Tidak Kalau benar haji kamu Kalau mabruh haji kamu Maka kamu ada satu kesungguhan Untuk mentaati Untuk mengamalkan Untuk mengikuti Islam seluruhnya Maka ini kesan daripada ayat haji itu sendiri Sebelum kita memahami ayat-ayat ini Dan insyaAllah kita akan sambung kembali pada pertemuan malam esok wallahu a'lam bisawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh